10 tabiat buruk yang diabaikan. Tangan yang bersih lebih kotor daripada tandas. Ramai orang mengabaikan bahaya menjadi nomor 1. Setiap orang ada tabiat masing-masing. Tetapi sesetengah tabiat akan merosakkan badan manusia. Channel Pelik Giller ingin memberitahu Anda sekarang. Jom mari tengok tabiat buruk dunia yang dilupakan. Klik untuk melanggan. Mari pergi. No. 10 mandi terlalu kerap. Sesetengah orang suka mandi setiap hari. Malah mandi berkali-kali sehari. Teguh percaya, ini adalah suntuk kebersihan dan kesehatan. Tapi kerap mandi boleh menyebabkan beberapa akibat buruk. Dan kosnya mungkin lebih tinggi daripada yang Anda pikirkan. Mula-mula gunakan sabun dan air panas semasa mandi. Boleh mencuci minyak semula jadi dari kulit. Minyak ini penting untuk perlindungan kulit. Mereka boleh membantu mengekalkan keseimbangan kelembapan kulit dan mengelakkan kekeringan kulit. Kerap mandi menanggalkan kulit lapisan pelindung semula jadi ini, menyebabkan kulit menjadi kering, sensitif, dan mudah rosak. Juga, mandi yang kerap boleh mengganggu keseimbangan asid base kulit Anda. Kulit kita mempunyai keseimbangan pH yang tersendiri, membantu menghalang pertumbuhan bakteria berbahaya. Gunakan sabun dan air panas dengan kerap boleh mengganggu keseimbangan ini, menyebabkan kulit lebih mudah terdedah kepada jangkitan. Mandi pun bagus, tetapi jangan terlalu membersihkannya. Bercakap tentang mandi, saya perlu bincang tentang mencuci rambut. Jika Anda bimbang tentang keguguran rambut, kemungkinan besar karena Anda telah menggunakan kadah yang salah untuk mencuci rambut Anda. Tempat ke-9 cara yang salah untuk mencuci rambut Anda. Ramai orang cenderung untuk memerah banyak shampoo. Kemudian sapukan pada kepala Anda. Nampaknya begini, mengeluarkan bahan berminyak dari rambut dan kelumur. Tetapi ia mempunyai kesan sebaliknya. Ia hanya akan membawa kepada sejumlah besar kelumur. Sebenarnya, hanya sedikit shampoo sudah memadai. Dan shampoo tidak boleh bersentuhan langsung dengan kulit kepala. Sapukan secara merata pada rambut Anda. Cara permohonan juga merupakan kawasan yang paling teruk terjejas. Pikir baik-baik. Anda di hadapan screen, adakah Anda juga menggunakan shampoo dari bahagian atas kepala Anda? Saya baru mula mencalitnya secara rawa. Kadah ini adalah puncak kebotakan. Pergerakan calitan lama di bahagian atas kepala boleh menyebabkan akar rambut di atas kepala menjadi rapuh. Ia akan jatuh dengan lebih mudah. Cara yang betul adalah menggosoknya ke dalam buih pada tangan dahulu. Sapukan dari petua ke akar. Akhir sekali bilas dengan air bersih. Rambut Anda dicuci dengan sempurna. 8 berus gigi sejurus selepas makan. Adakah Anda pernah mengalami ini? Selepas makan yang lazat, tidak sabar untuk mengambil berus gigi. Ingin kekalkan nafas segar dan gigi putih selamanya. Bunyinya seperti tidak ada yang salah dengannya. Malah sangat sihat. Walaupun titik permulaannya bagus, tetapi tabiat ini, sebenarnya boleh membahayakan gigi tersayang Anda. Malah, apabila kita makan, keasidan dalam mulut akan meningkat. Ini karena semasa proses penghadaman makanan, bahan berasid yang dihasilkan. Jika Anda segera memberus gigi, terutama menggunakan ubat gigi, kemudian bahan berasid ini mungkin dibawa ke permukaan gigi, mempercepatkan hakisan enamel gigi. Ini boleh menyebabkan gigi menjadi lebih sensitif, mudah rosak. Soalan lain ialah, jika Anda memberus gigi sejurus selepas makan, boleh menolak zarah makanan di antara gigi. Ini boleh menyebabkan pembentukan kalkulus pergigian. Kalkulus gigi ialah plak gigi yang mengeras.
Sukar untuk dibersihkan. Boleh juga menyebabkan masalah gusi dan ketidakselesaan mulut. Bagaimanapun, saya tidak sabar untuk memberus gigi selepas makan. Bukan saja Anda tidak boleh membersihkan sisa makanan itu. Ia akan menyembunyikannya di antara gigi. Jadi, apakah pendekatan yang betul? Dicatat oleh pakar, 30 menit selepas makan sebelum menggosok gigi. Supaya kasih dan mulut dapat kembali normal. Dalam tempo masa ini, Anda boleh membilas mulut Anda dengan air. Bantu keluarkan sisa makanan dari mulut. Ini memastikan gigi lebih sehat. Senyum dengan lebih yakin. Tengok ini. Adakah Anda akan mempertimbangkan untuk mengubah tabiat ini? 7. Jumlah ubat gigi. Malah, kita semua orang tertipu dengan iklan ubat gigi. Dalam pengiklanan, picit obat gigi yang panjang dan penuh seperti ini. Nampak sangat cantik. Tetapi sebenarnya, jumlah yang Anda perlukan setiap kali Anda memberus gigi, ia hanya perlu sebesar kacang soya. Untuk orang dewasa, dos ubat gigi setiap masa seharusnya kira-kira separuh panjang bulu. Untuk kanak-kanak di bawah umur 6 tahun, ubat gigi bersaiz beras sudah memadai. Apakah bahaya memerah terlalu banyak ubat gigi semasa memberus gigi? Pertama, ia boleh menyebabkan kanker mulut. Bahan kimia yang digunakan secara meluas dalam ubat gigi, natrium lauryl sulfat, dianggap berkemungkinan menyebabkan gastroenteritis dan ketoksikan hati. Akan menjadikan mulut lebih terdedah kepada ulcer, mempunyai kanker mulut. Bahan pelelas dalam ubat gigi juga dianggap membahayakan gusi. Jadikan gusi lebih mudah rosak. Kedua, ia menyebabkan fluorosis. Kebanyakan obat gigi di pasaran hari ini, semua obat gigi mengandungi fluorida. Kanak-kanak sangat terdedah kepada fluorosis daripada obat gigi. Terutamanya, karena kanak-kanak mempunyai kawalan diri yang lemah, mudah untuk menelan obat gigi. Menyebabkan kandungan fluorida yang lebih tinggi dalam badan. Jika kandungan fluorida dalam badan terlalu tinggi, menyebabkan gigi tumbuh, ameloblas semasa pembangunan. Mutasi keracunan, fluorosis gigi. Jika Anda menggunakan obat gigi, sentiasa memerah yang besar dengan berani. Kemudian Anda perlu memberi perhatian lebih. 6. Minum air boleh membawa maut. Dalam cuaca panas atau selepas senaman berat, ramai orang minum banyak air untuk melegakan panas. Tetapi kadang-kadang, cara untuk minum air adalah penghospitalan atau pembakaran mayat. Pastikan Anda memberi perhati-hatian. Yang pertama adalah untuk mengelakkan kahak berlebihan. Ada laporan berita sebelum ini, seorang wanita ingin membersihkan ususnya. Minum 100 ml air setiap 5 menit. Akibatnya, saya tidak lama lagi mual dan muntah. Dia akhirnya dihantar ke hospital dan disahkan mengalami keracunan air. Jadi, mengapa minum air beracun? Ini karena air yang kita minum ditapis oleh buah pinggang. Akan diserap oleh badan. Sebaik saja Anda minum terlalu banyak pada satu masa. Buah pinggang tidak dapat menapis dan menyebabkan hiponatremia. Itu adalah mabuk air. Terutama dalam cuaca panas atau selepas berpeluh banyak akibat senaman. Minum banyak air, ia lebih cenderung menyebabkan akibat sedemikian. Perkara kedua ialah, Anda tidak boleh minum sup dengan air terlalu cepat. Air memasuki darah dengan cepat, sehingga diserap oleh usus kecil, menipiskan darah. Peningkatan mendadak dalam jumlah darah boleh menyebabkan sesak dada dan sesak nafas. Mungkin juga infarksi miokardium. Jadi untuk kesehatan kita, semasa minum air, Anda harus minum secara perlahan. Pengetasan telepon bimbit kelima. Sejak kemunculan telepon bimbit, kehidupan manusia tidak dapat dipisahkan daripadanya. Tetapi sebagai telepon bimbit yang perlu digunakan sepanjang masa, apabila tiada kuasa, ia sering membuat kita menyakitkan hati dan pikiran kita. Jadi di pasaran, selalunya ada tuntutan. Petua untuk mengecas telepon bimbit semakin tersebar, tetapi mereka berdua serba salah. Terdapat kaedah yang diperkenalkan dipanggil. Sebelum Anda ingin mengecas telepon Anda
Anda perlu menunggu sehingga baterai dinyacas sepenuhnya. Cas semula. Dan itu tidak berkesan. Ini adalah karena baterai telepon perlu mengekalkan sedikit sisa kuasa untuk perlindungan. Jika habis, cas semula kemudian lebih masa akan menyebabkan kesan tidak dapat dipulihkan pada baterai. Baterai telepon mudah alih akan menjadi semakin kurang tahan lama. Jika Anda bijak, Anda mungkin memikirkannya. Memandangkan pengecasan semula selepas digunakan akan merosakkan baterai. Saya hanya perlu terus mengecas. Pastikan baterai dicas 100%. Tak ada masalah, Ki. Tapi sayang, ini juga pendekatan yang salah. Karena selepas telepon dicas sepenuhnya, ia tidak akan berhenti mengecas secara langsung. Sebaliknya, ia akan melakukan cat titisan berterusan, menyebabkan tekanan berlebihan pada baterai telepon. Terdapat risiko letupan dalam jangka masa panjang. Lihat di sini, semak dengan cepat sama, ada telepon bimbit Anda dicas sepenuhnya. Jangan biarkan dia meninggalkan Anda dengan mudah. Tetapi sebaliknya, memandang telepon Anda secara berterusan adalah perkara yang paling berbahaya untuk dilakukan. Orang keempat terus memandang teleponnya. Jika ada apa-apa, dia adalah yang paling menyeronokkan. Itu sedang berbaring di atas katil dengan gembira mengetuk telepon. Tetapi karena kehidupan dan pekerjaan, kita selalunya menundukkan kepala semasa bermain dengan telepon bimbit. Tetapi terus melihat ke bawah pada telepon. Ia mungkin berbahaya kepada vertebra dan postur serviks, menyebabkan kerusakan yang serius. Pernahkah Anda melihat ke bawah pada telepon Anda untuk masa yang lama dan rasa sakit di leher? Ini karena apabila kepala Anda condong ke hadapan, tulang belakang serviks dan bahu menanggung berat tambahan, boleh menyebabkan ketidakselesaan dan kesakitan. Jadi jangan lupa untuk melihat ke atas sekali-sekala. Panjangkan leher Anda, atau pegang telepon Anda terus di hadapan Anda untuk bermain. Yang lebih penting, apabila kita leka dengan screen mudah alih, kita mungkin terlepas apa yang berlaku di sekeliling kita. Malah bahaya. Memandang pada telepon Anda semasa berjalan boleh menyebabkan kemalangan. Tetapi akibat yang menakutkan apabila melihat ke bawah pada telepon Anda. Saya takut, saya hanya merindui syarikat rakan dan keluarga. Jadi, jangan memandang rendah pada telepon Anda untuk masa yang lama. Pada penghujung hari, Anda kehilangan leher yang sehat dan masa bersama keluarga. Postur ketiga yang betul untuk ketandas. Masih adakah orang yang tidak tahu bagaimana untuk pergi ke tandas? Walaupun pergi ke tandas, ia adalah sebahagian daripada kehidupan setiap orang. Tapi mungkin ramai yang tak sadar. Terdapat juga banyak cara dan postur untuk ke tandas. Kita sering dapat melihat ilmu beratur panjang di pintu tandas wanita di kawasan permandangan itu. Terdapat sangat sedikit tandas lelaki. Untuk lelaki, cepat dan mudah adalah hak prerogatif mereka karena Anda senang membuka butang seluar Anda semasa berdiri. Tetapi ini adalah postur yang dilakukan oleh lelaki di seluruh dunia. Ia sebenarnya salah. Sebaik-baiknya duduk semasa membuang air kecil, bukannya berdiri. Duduk. Sebenarnya boleh bandingkan lelaki dengan batu berdiri. Kosongkan lebih banyak air kencing daripada pundi kencing. Dan duduk untuk membuang air kecil boleh membantu menjaga kebersihan, mengurangkan kemungkinan percikan air kencing. Juga, duduk untuk kencing juga boleh membantu melegakan tekanan pada uretra, mencegah berlakunya jangkitan saluran kencing. Bercakap tentang pergi ke tandas, saya perlu menyebut tentang buang air besar. Saya percaya kebanyakan orang duduk terus di tandas, menunggu panggilan alam. Tapi bila dah duduk macam ini, boleh memaksa najis keluar dari kolon. Lebih keras. Seterusnya meningkatkan buasir dan risiko penyakit yang menyakitkan seperti penyakit kolon. Jadi, bagaimana untuk melakukannya tanpa mencederakan diri sendiri? Bebaskan diri awak. Sebenarnya, Anda boleh coba melakukan beberapa cangkung mudah. Untuk mencari jawabannya, apabila Anda duduk di tandas,
Coba letakkan bangku di hadapan Anda. Angkat lutut ke dada. Kira-kira 35 derajat ke badan. Luruskan kolon Anda. Biarkan usus dan perut Anda mempunyai laluan yang lurus untuk penyingkiran. Ini mengurangkan risiko masalah gastrousus. Sudah tentu, jika Anda tidak menyukainya, Anda perlu membawa bangku dengan Anda setiap kali Anda ke tandas. Sungguh menyusahkan. Anda boleh coba mencangkung terus di tandas. Tetapi berhati-hati agar tidak jatuh. Tempat kedua, suising. Adakah Anda tahu cara betul mencuci tangan Anda? Melihat soalan ini, Anda pasti akan merasa keliru. Kanak-kanak berumur 3 tahun pun tahu membasuh tangan. Bagaimanakah seseorang boleh bertanya soalan bodoh itu? Apakah prosedur mencuci tangan Anda? Di manakah? Kebanyakan orang mungkin mempunyai tangan yang kotor. Hanya hidupkan pipe dan basuh tangan Anda. Selepas mencuci, matikan pipe dengan tangan Anda. Pendekatan yang kelihatan munasabah ini sebenarnya salah. Bilik air selalunya berada dalam persekitaran yang lembab. Jadi mudah untuk membiak bakteria. Dan, apabila Anda menghidupkan pipe sebelum mencuci tangan yang kotor, boleh mencemarkan suis semula. Jika ia adalah tempat alam, faucet mungkin lebih kotor daripada tangan Anda. Pendekatan yang betul, Anda harus mematikan pipe dengan belakang tangan atau siku Anda. Jika ia bukan suis jenis toilet. Kemudian Anda hendaklah membalut pipe dengan tuala kertas bersih. Matikan air sekali lagi. Jika Anda tidak menggunakan kadang mencuci tangan yang kemudian, tangan Anda hanya akan menjadi lebih kotor dan lebih kotor apabila Anda mencucinya. Adakah Anda pikir semuanya akan baik-baik saja? Tabiat Anda mulai sekarang mungkin membuat tangan Anda yang baru dibasuh menjadi lebih kotor daripada tandas. Orang pertama yang menggunakan pengering tangan, bukannya tuala kertas. Tadi saya ada sebut tentang cuci tangan. Selepas mencuci tangan, bagaimana Anda melakukannya? Tandas di pusat membeli belah atau restoran selalunya ada mesin pengering tangan. Selepas Anda mencuci, adakah lebih baik untuk mengelap tangan Anda dengan atau menggunakan pengering tangan untuk mengeringkan tangan? Pengering tangan dan keringkan mungkin salah satu prosedur mencuci tangan yang paling tidak berguna yang wujud. Beberapa sarjana telah menjalankan eksperimen yang berkaitan di banyak hospital. Penyelidik mengikut piawaian pembasmian kuman hospital dan kebersihan menguji keputusan cuci tangan mereka. Tidak kira kadar mencuci tangan yang digunakan, didapati bahwa kadar kelulusan kebersihan selepas mengelap tangan dengan tuala kertas pakai buang adalah yang tertinggi. Penggunaan pengering tangan mempunyai kadar lulus yang paling rendah. Berbanding dengan tangan yang kering secara semula jadi. Tangan menggunakan pengering. Purata bilangan kejatuhan masing-masing meningkat kira-kira 67% dan 28%. Maksudnya, menggunakan pengering tangan ada risikonya. Terdapat juga penyelidik di Amerika Syarikat. Saya telah melakukan eksperimen berkaitan menggunakan pengering tangan. Mereka membuat piring terdedah kepada udara panas panggang selama 30 saat. Didapati bahwa kebanyakan cawan Petri terdapat 18-60 koloni bakteria dalam bilangan maksimum bahkan mencapai 254. Dalam perbandingan, letakkan piring Petri di udara sehingga 2 menit. Hanya 1 koloni bakteria yang tumbuh. Beberapa hidangan Petri tidak mempunyai 1 koloni pun. Ini menunjukkan fakta yang lebih menakutkan. Ternyata bakteria di udara panas pengering adalah berpuluh kali ganda bilangan bakteria di udara ambien, malah beratus kali. Dan kebanyakan bakteria datang dari udara di dalam bilik mandi. Tujuan pensterilan tidak dapat dicapai sama sekali. Sebaliknya, ia membawa kumpulan bakteria baru. Selepas membaca kesilapan dan tabiat di atas yang mudah diabaikan. Apakah tabiat buruk yang Anda ada? Awak pun tahu. Apakah tabiat buruk yang mudah dilupakan? Selamat tinggalkan mesej dan berinteraksi di ruangan komen. Jika Anda suka video ini, Anda boleh melanggan dan channel Pelik Giler. Isu seterusnya lebih menarik.